Rabu lalu, pasangan tunang yang sweet. Siapa lagi kalau bukan Aiman Hakim Reza dan juga Zahirah Matt Wilson telah membuat satu sidang media. Mereka berdua membuat pengumuman akan melangsungkan perkahwinan pada Februari tahun depan. Wah, tahniah Melody ucapkan. Waktu bila melamar Zahirah tu? Waktu hari ketiga sebenarnya. Dah lama dah kenal. But then bila start berjumpa tu, hari yang ketiga tu, pagi tu memang bangun dan cakap dengan my father, I want to get married. I think I found someone. She's the right person. My dad cakap, then go on. Malam tu juga, jumpa dia, bawa kedai mamak. I'm so sorry. Literally, terus cakap kat dia, I love you. Will you marry me? And she was like, oh, are you sure? I kind of was expecting it because I don't want to get into a relationship just for fun, you know. Ialah benda yang insyaAllah akan kekal. I was surprised but I was happy also. So macam, yes. Saya dapat tahu Aiman ni seorang yang macam susah didekati. Dengan cerita macam Ira pun apa mengambil langkah-langkah yang agak bijak juga untuk mendekati dia. Sebenarnya yes, a lot of people told me before this lah, oh, he's very, you know, reserved, sensitive. Orang kata very mysterious lah konon. Oh, sekarang konon. To be honest, he's just a very humble person that keeps to himself and he's not really someone who needs the attention or the spotlight. So I really admire that about him. Sebab tu lah Ira decide teruskan relationship ni. Aiman sendiri kan macam susah untuk membuka hati. Jadi macam mana Aiman boleh macam terfikir untuk memperisterikan Ira pada hari yang ketiga tu? Waktu kita orang first time keluar, kita orang dah ada conversation yang sangat-sangat deep. She's very wise. She's only 24. The way she talk, how she think is just amazing. Aiman tak pernah jumpa lagi orang macam tu. Yeah. So that is the moment when I decide she's the one. In fact, sebelum jumpa dengan Zahirah tu pun I'm sort of like, I felt like I'm going to meet someone. Tapi macam tak sure. Ada ke? Aku single lama sangat ni. Waktu tu dah risau lah macam tengah termenung lah. Suddenly something happen. Alhamdulillah. Ira, kita tahu parents ada di Perth dan juga di Malaysia kan. Jadi macam mana untuk Ira convince mereka dengan perkahwinan ini? Mama Ira sangat supportive. As long as Ira happy, dia pun happy. Papa Ira pula, everybody knows he's very protective of me. He really thinks I'm still budak kecil lagi. A little girl. And I am. He wants the best for me. When I introduce him to Aiman, my dad terus cakap he gives his blessing. But until today, he's still inside him. Dia macam mah. Betul ke nak lepaskan anak saya ni? So I understand that. Di majlis pertunangan pun dia tidak ada. Itu menimbulkan spekulasi orang di luar sana lah. Macam-macam lah netizen-netizen berkatakan kononnya tidak direstui lah, itulah inilah. Jadi ada tak apa-apa yang Aiman dan juga Ira ingin katakan? For our side, kita orang tak terasa apa because we dah biasa benda ni. Untuk korang semua netizen, benda ni sebenarnya agak sensitif. Bila korang buat speculation, Aiman tak nak claim korang buat dosa ke apa. Badan tak pasal-pasal korang mencetuskan fitnah. Gunalah media sosial dan sebaik mungkin. Susah tak untuk menjaga hubungan apabila adanya campur tangan orang di luar sana yang mereka seolah-olah macam hidup serumah dengan korang berdua? Betul, I think lately makin ramai lah macam tu. For us, we don't really masuk campur. We don't really read and terasa sangat. But for me, kalau orang macam my father nak baca benda-benda macam tu, it's not nice lah. Sebab benda tak betul. There's always a reason behind everything. It's not because kita tak nak jemput papa sebab I don't like my papa. It's not like that. The reason why kita orang buat press conference ni is just to elakkan any confusion or any misunderstanding with the date. Kita dah lock dah, so everybody knows and stop lah, tanya lagi. Bila nak kahwin? I bet nanti mesti ada lagi. Bila nak kahwin? Tu dah keluar dah TV. Cuba tengok Melody. Ya. Kali dia orang katanya bila nak kahwin, bila nak kahwin. Lepas dah kahwin, bila nak dapat anak. Bila dah dapat anak, apa pula? Menjadi